Kita recap sedikit pada bab yang lalu. Syekh berbicara berkenaan dengan apa keperluannya manusia ini kepada agama. Why do we need religion? Kan? Dan saya melihat penjelasan Syekh ni memang purely and Asy'ariyah, Asy'ariyah punya cara penjelasan. Dan dalam masa yang sama, kalau kita faham, dia juga ada elemen kesufian di dalam. Ya? Ada elemen kesufian sunni di dalam. Syekh mengatakan bahawa manusia ini Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan sebagai khalifah di atas muka bumi. Dan untuk menjadi khalifah sudah tentu memerlukan kemampuan-kemampuan tertentu, ya. Kemampuan akal, kemampuan perasaan, rasa berdiri, sifat anhaniyah, self preservation, untuk kekal hidup, ingin keselamatan, ingin security, ingin stability. Jadi Syekh kata sifat-sifat ini, ya, yang juga merangkum 7 sifat ma'ani, ya, iaitu qudrah, iradah, ilmun, hayyun, sama', basar, kalam. Kalau tidak dikawal, kalau tidak ada disiplin, kalau tidak ada kayu ukur, kalau tidak ada sesuatu yang menghadang, ya, ataupun mengawal selia, maka kekuatan itu berpotensi membawa kerosakan besar. Kekuatan itu, kemampuan-kemampuan itu semua berpotensi membawa kerosakan besar dalam kehidupan manusia. Kemampuan akal yang tidak dikawal akan menjadi kelicikan. Ya. Orang-orang yang bijak dan dalam masa yang sama tidak tahu menggunakan kebijaksanaan mereka ataupun kecerdikan mereka, akhirnya akan menjadi licik dalam menggunakan kepandaian mereka itu untuk kerosakan, untuk mengambil hak orang lain. Begitu juga sifat-sifat yang lain. Begitu juga dengan perasaan manusia. Perasaan marah, kalau tidak tahu digunakan, ya, untuk kebaikan, for the force of good, maka kemarahan itu akan menjadi sumber kerosakan besar dalam hidup. Tapi kalau dia tahu gunakan, maka kemarahan itu akan menjadi a positive force for that human being. Jadi Syekh kata, inilah peranan agama yang paling besar. Dia adalah untuk mengawal khalifah ini. Dia adalah untuk kesejahteraan khalifah ini. Bagaimana dia mentadbir kemampuan-kemampuan besar ini, these important resources yang kita ada, untuk mendapatkan kehidupan yang baik untuk diri kita sendiri dan juga untuk orang sekeliling kita, untuk alam ini, dan seterusnya. Yang paling penting sekali adalah keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekarang ni kita dah sampai ke bab yang ketiga, muka 170, mauqi'ul aqidati min majmu'il binyatil islamiyah. Di mana duduknya akidahnya dalam keseluruhan bangunan Islam ini ataupun agama Islam. Akidah duduk di mana? Akidah duduk di foundation ke? Akidah duduk di tingkat kedua ke? Akidah duduk dia sebagai penghias bangunan ke? Akidah itu duduknya di mana di dalam bangunan Islam? Okey. Kita baca sikit, ya. Tatakawwanul binyatul islamiyyatu min majmu'i anasir thalatha. Bangunan Islam ini, binaan Islam ini, struktur Islam ini, agama Islam ini ada 3 komponen ataupun 3 bahagian utama. Pertama sekali adalah akidah, percayaan. Kedua adalah tasyri'. Tasyri' ni kita kata hukum hakam. Dan yang ketiga adalah al-akhlaq. Akhlak. Al-ma'na al-islami yatakamalu ladal muslim bil aqidati as-sahihah iz tastaqirru fi qalbihi wa bi ittiba'i syir'atihi fi sa'iri mu'amalatihi ma Allah wa ma'an nas. Thumma bil akhlaq al-fadilah iz yuqimu alayhi alaqatahu ma'al akhirin. Jadi apabila ketiga-tiga komponen ini ada, barulah kita kata bangunan itu sempurna. Akidah yang mantap di dalam jiwa, percayaan yang teguh kenaan dengan makna hidup, tujuan hidup, untuk apa semua ini, mana kita akan pergi selepas ini, dan juga syariah sebagai yang membawa keharmonian dalam cara kita berinteraksi, bermuamalah dengan luaran, ya, dengan orang lain, dengan dunia. Cuma bil akhlaqil fadil. Kemudian dia adalah menghiasi diri dengan akhlak-akhlak yang baik. Jadi ini 3 komponen penting. Kalau kita boleh rumuskan Islam kepada 3 perkara ini, ya, pada tiga perkara. Tetapi
dalam ketiga-tiga ini, dia ada satu yang menjadi foundation, fondasi ataupun asas kepada ketiga-tiga. Yang mana kalau dia tak ada, yang dua yang lain itu tidak ada nilai. Kalau dia tidak ada, dua yang ada, yang lain itu tidak akan ada nilai. Dia adalah foundation agama tersebut. Kalau tak ada, roboh bangunan itu. Apakah foundation tersebut? Itulah akidah, tidak lain dan tidak. Ya? Sebab itu kami di sidang kalam, kami menekankan pembangunan umat ataupun kita kata kemajuan umat, Nahdlatul Ummah melalui nahdah aqidiyah, kan? Melalui kebangkitan akidah. Dia kena mula daripada situ sebenarnya. Kalau kita kata, Ustaz, masalah umat ni masalah akhlak, masalah umat ni masalah fiqh. Bagi kami, betul, kita ada masalah dalam akhlak, kita ada masalah dalam syariat. Tetapi kita juga ada masalah serius dalam akidah. Jadi kalau akidah ini tidak kita mantapkan, kalau kita tidak bina balik daripada asas yang kukuh, maka apa yang kita buat selepas ini, ia tidak akan membuahkan hasil yang begitu kuat. So kita kena kukuhkan dulu foundation. Itu kebangkitan Islam bermula daripada situ sebenarnya. Dan kelemahan umat Islam juga berpunca daripada situ. Berpunca daripada kelemahan kepercayaan. Sebab diserang daripada macam-macam arah. Diserang oleh falsafah barat. Khususnya serangan paling besar zaman ini adalah daripada falsafah barat. Tetapi juga ada serangan dalaman melalui ajaran-ajaran menyimpang dalam Islam, seperti daripada dulu lagi Qadariyah, Jabariyah, kan, Syiah, Mu'tazilah dan Batiniyah dan sebagainya. Ini daripada dalam mengguncang akidah umat Islam. Jadi perpecahan dia bermula dekat dalam kepercayaan. Bila dah ada perpecahan di situ, maka baru berlaku perpecahan di luar. Barulah berlaku perpecahan di. Jadi sebab itu bila kita nak menyatukan umat Islam, kita nak bersatu di atas dasar apa? Kita ada rukun iman. Itu pertama sekali kita kena. Memang betul, semua umat Islam percaya kepada rukun iman yang keenam. Kalau tak percaya, tidak dikira sebagai orang Islam. Tetapi yang menjadi masalah dia adalah apabila datang penyimpangan-penyimpangan ataupun interpretasi-interpretasi yang zahirnya nampak mengisbatkan rukun iman itu, tetapi sebenarnya menafikan rukun iman. Contoh. Ada sebahagian umat Islam yang mendakwa kami percaya kepada Nabi. Kami percaya kepada Muhammad Rasulullah. Tetapi bila ditanya mereka siapa Muhammad ini, ternyata Muhammad yang mereka percaya bukan Muhammad yang kita tahu. Bukan Muhammad yang ada dalam Al-Quran. Bukan Muhammad yang ada dalam sunnah Nabi SAW. Bukan Muhammad yang diajarkan oleh ulama' muktabar sepanjang sejarah. Jadi penyimpangan-penyimpangan ini yang membawa kerosakan di dalam kepercayaan umat. Dan bila berlaku kerosakan, perpecahan, dia akan terzahir dalam perpecahan luaran. Jadi kalau kita jujur sebagai sebuah masyarakat, kita ingin menyatukan kembali umat Islam, kita balik kepada common ground. Di mana persamaan? Kalau kita jujur percaya kepada 6 rukun iman, kita kena be very clear. Apa 6 rukun iman ini? Allah yang kamu percaya ni, adakah Allah yang saya percaya? Kita boleh kata saya percaya pada Allah, saya percaya pada Allah. Tetapi ada yang percaya Allah ini segala-galanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang percaya bahawa Allah ada di dalam diri kita. Kan? Ada yang percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ini betul-betul terpisah daripada segala-galanya. So kita nak kena cari common ground kita dan juga our middle ground supaya ada penyatuan pada tahap. Jadi Syekh kata akidah ini sebagai foundation. Dan bila saya kata Syekh kata ni bukan bermaksud kerana Syekh kata maka betul. Tak semestinya. Kita bila baca kitab-kitab para ulama kita kena amalul aql, kita kena menggerakkan akal kita sekali. Ya. Bukan hanya kerana Syekh Said Ramadan Al-Buti kata mesti betul. Seolah-olah macam Syekh Said Ramadan Al-Buti ni wahyu. Tidak. Dia adalah seorang alim. Jadi panduan kepada kita. Tapi jangan kita lupa, dia juga manusia. Sikap ini harus kita ada dalam baca apa saja kitab dalam apa saja tapi sudah tentulah lihat kepada kepakaran masing-masing dan kemampuan keilmuan masing-masing. Ya. Untuk kita menghakimi sesuatu, kita kena ada paling tidak latar belakang bidang tersebut. Baik,